بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wa bihadihi bi Wa istana bi sunnati la yumiddin amma ba'ad Yang dihormati Tuan Mudir Yayasan Ta'lim Semua warga kerja Para asatizah dan para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Assalamualaikum. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi ini 11 hari bulan 5, 2025 Makh 2024 kita teruskan pengajian kita diskusi buku Umat Islam Lain Dahulu, Lain Sekarang yang namanya Umat Islam Sejarah Umat Islam Dahulu dan Sekarang jadi zaman Nabi SAW dengan zaman sahabat, dengan zaman tabi'in Nak banding dengan zaman kita ini jauh jarak Tapi usul asas kepada agama satu Iaitulah berpaksikan kepada Al-Quran dan sunnah Nabi SAW Mungkin yang berlaku perbezaan dari sudut pengamalan Semua kalau tanya kita Tanya orang Islam semua berpegang dengan Quran dengan hadis. Jadi kalau kita kata kita nak kembali kepada Quran, dia kata nak kembali apa kita duduk di Quran dah. Nah, jadi masalah situ kita. Kita pula dia tanya nak, kembali apa duduk sini. cuma kita kata kembali dari sudut kefahaman. Kembali dari sudut tafsiran. Kita tafsir siapa yang kita nak pegang. Tafsir sahabat. Tafsir tabi'in. Tafsir ulama-ulama yang kemudian tafsir dari sudut apa ni berasar al athari berdasarkan kepada riwayat atau tafsir berdasarkan kepada mimpi-mimpi amak ha, itu yang itu yang memisahkan semua orang akan kata dia berpegang dengan Quran dengan hadis ha, tapi bila masuk dalam bab pelaksanaan dalam bab tafsiran di situ yang membezakan baik pada jemaah sekian buku kita ni uh, sambungan kita bab yang kelima muka surat 58 yang ada kitab muka surat 58 bab yang kelima keunikan akidah dan impaknya kesannya terhadap manusia maknanya kita ni kita ada akidah ada apa ni dalam siri yang lepas anak kita dah bincang perbezaan di antara tauhid usuluddin dan akidah ingat lagi perbezaan nah, siapa boleh ulang tak ada kita boleh tanya ni. Ini kelas pengajian tak apa boleh tanya dah. Ha. Hmm. Dia kata kalau tanya kalau holo kamera tu malu juga. Ini ni tadi di belakang di sebalik merah, Saya boleh jawab. Apa beza di antara usuluddin, tauhid dan akidah? Fadal. Siapa dia betul? Boleh hadiah. Ya? Ha, apa dia? Ya sila salah. Dia kata bukan tak ingat Ustaz tapi Segan nak cakap lah. Tauhid maknanya ilmu mengesahkan Allah Azza wa Jalla. Lawan dia syirik. Nah, kalau kata aqidah mana ilmu simpulan iman yang kukuh, yang mantap dalam hati seorang manusia. Mana iman kita ni mesti kuat. Itu mana dia panggil aqidah. Mana simpulan iman. Bila kita simpul mati, tak akan terungkai. InsyaAllah. Ha, Kerana itulah dalam hadis dia dalam sebut, latang qudanna urul Islami urwatun urwat. Di antaranya kata-kata masyhur daripada Sayyidina Umar latang qudanna urwatul islam akan terungkai simpulan Islam itu sedikit demi sedikit. Man nasha fil islam la ya'riful jahiliyah. Orang yang membesar dalam Islam dia tak kenal jahiliah. Sebab kita nak beza mana jahiliah tak tahu eh, okey je. Saya besar macam ni dah orang buat. Ha, jadi akan ada nanti anak-anak orang Islam akan berhujah uh, inna wajadna abaana. Kami jumpa tok nenek semua dah buat. Apa pula masalah awak? Jadi yang yang salahnya orang yang menegur. Orang yang menegur itu dianggap salah sebab orang semua buat. Awak awak yang dia dia panggil awak dah kita. Dia panggil ustaz pun dah. Awak yang dia tu yang pelik. Ha jadi kita kata sekarang ni yang salahnya awak yang betulnya orang ramai. Nah, pasal itulah sekarang ni budak-budak netizen ni bahaya. Dia ambil video ustaz tengah live ada 20 50 orang. Dia ambil yang seorang lagi ada 5000 orang. ha, oh, dia kata mana betul? Ha. <laughs> yang ni kita jawab dengan gora gurau lah budak gura -gura Arab ni bagus juga Dia kata kalau lah nak kira yang ramai tu betul Yang sikit tu tak betul Dan saya pengembala kambing Kena ikut kambing Kambing satu padang ribu ekor tak. Nah. Pengembala berapa orang? Pengembala dia berapa orang? Ya ada. Ha, jadi kita kata uh, apa ni? Itu yang yang itu yang peliknya. Baiklah. Ada lagi kat luar panggil. Pelajar-pelajar. Ha. Baik kita penuhkan yang depan dua ruang depan orang muslimin kan baru kita nak pasal nak tanya mudah ni. Tadi dia bunyi tanya lagi belakang. Ada masalah kita sekarang. Ha, jadi kita kata uh, bahasa tu burau tapi menarik juga dia kata kalau nak kira macam tu gembala ni ikut kambing kambing nak gimana kau ikut dia sebab dia ramai. tapi orang tak kata kambing tu ramai banyak kan. Ha, itu ayat dia panggil. Maka kita kita tak nafikan ramai itu menunjukkan ram orang panggil semangat ada kekuatan tapi bukan satu parameter kayu ukur benar atau salah bukan mana oh, kalau kalau ayat yang tak ramai nanya. Sebab kita dah baca dalam sejarah ruh yang ramai musyrikun, orang-orang syirik yang ramai. Pengikut Nabi ramai ke sedikit? Yang tak ramai. Jadi kita tak eh, jadi itu dia mai. Maknanya bukan satu perkara mutlak kayu ukur betul salah tu duduk di ramai dan tidak semestinya ramai itu tak betul. Jadi kita kata kita perlu pada ramai dan kita perlu pada yang benar itu dalam dua perkara yang berbeza. Baik para jemaah sekalian tengok. Keunikan akidah dan kesannya terhadap manusia. Akidah adalah keyakinan dalam hati. Ah ha, kita ulang balik. Pengarang kita dia ulang balik, akidah ialah simpulan keyakinan, keimanan yang terpahat dalam hati, yang terpasak dalam dalam hati. Itu nama dia akidah. Kemudian uh, ini dalam bahasa dia panggil sesuatu ideologi dan pemikiran yang berunsur keagamaan. Nah, tak kira lah sama ada akidah tu betul atau akidah tak betul. Nah, ini sekarang ni ramai je orang. Nah, orang agama lain pun ada akidah dia. tak ada akidah dia. Oi, akidah. Kalau tak ada akidah macam mana dia boleh Cocok tubuh, macam mana dia boleh Maknanya perjuangan dia lebih mantap lagi daripada uh, Daripada kita, daripada kita orang Islam ni Maka kita mengatakan itu dia panggil Kedudukan yang cukup uh, menarik Supaya kita faham Jadi jangan mudah kita terasa Kita ni ikut-ikut dah betul Maka akidah itu ialah kepercayaan Ideologi dan pemikiran yang berunsur keagamaan Keyakinan itu bukan sesuatu yang dapat dikesan dan dinilai secara zahir. Mana kalau kita tengok zahir, kita tak nak kata orang ini beragama atau tidak. Cuma, tidak seperti amalan ibadat. Ibadat kita tahu, dia ni tak salat. Mana kau tahu? ada ada seorang dulu, Arab bagi mengajar di Malaysia. Mengajar. Mengajar guru bahasa Arab. Saya tak sebutlah nama tempat pusat pengajian. Orang kenal. Tapi dapat dikesan dia tak solat. Tak solat. Jadi macam mana pelajar ni nak pergi, nak, nak buat nak nak kesan dia tak solat? Dia, dia orang ikut pergi rumah. Pergi rumah. Tiga shift dia. Kita pergi sebelum habis waktu Zuhur, dekat nak Asar. Pergi. Duduk buah-buah dengan dia sampai Asar. Bila masuk waktu Asar, confirm dia tak solat Zuhur. Yang gini balik masuk alain pula. Mari hari ni yang ni balik. Buah pula sampai maghrib. Dia tak solat juga. Ha, konfor tu Yang tu baru balik pula. Masuk mari yang ketiga, tunggu sampai Isya. Maka konfor lah memang orang ni tiga waktu tak solat. Nah, ha, tak ada masalah. Pihak, pihak penganjur, kerajaan boleh konfor lah. Hantar balik lah. Arab. Oh bahasa dia bahasa Al-Quran cakap. Mengajar bahasa Arab orang okay, main. Kita jangan tahu. Yang tulis buku... Uh, dictionary apa ni Kamus uh, Mu'jam Luka Harabiah tu Anthony Dahdah tu Kristian bukan bukan orang Islam. Ha, tapi kita nampaklah nama dia Anthony tu. Ini masalahnya nama pun nama Arab juga. Ha, itu masalah aja kita. Jadi kita tak tahu nak simpul kesimpulan iman ni tidak dapat dikesan tidak seperti ibadat. Kerana itu dalam Islam Allah Taala kembarkan is, iman dan Islam. Iman yang terpahak dalam hati, Islam yang zahir. Kena kembar sekali. Saya beriman, tak apa. Alhamdulillah, kita tengok amalan zahir dia puasa apa ni solat solat yang paling jelas sekali ha nah, kerana itulah disyariatkan kita orang lelaki-lelaki solat di masjid Lama kita ini nak nak kesan macam mana ramai orang tak solat di masjid nah, Jadi payah ya, orang kampung ahli korea payah nak kesan dia ni ibadat ke solat ke tidak sebab apa kita payah nak kesan sebab kita tahu dia solat ke tidak ha nah, ini ini di antara uh, kerugian yang yang sangat besar kerugian yang sangat yang sangat ketara, yang sangat besar dalam uh, dalam ber, beragama. Nah, tengok ni. Mana kita kena faham, akidah itu satu simpan dalam hati. Nak kesan melalui apa? Melalui amalan zahir dia. Ha, nah, tengok dia salat, kita kata Alhamdulillah. Oh, Nah, sekurang-kurang jarang-jarang salat pun nampak juga. Ni ada sahabat kita ni, nak kesan mazhab guru dia. Mazhab guru dia. Dia ngaji bahasa Arab, rajin. Arab ni, Ha, oh, dia kita kita dengan ni mudah koyok lah dok. Bunyi arak rasa jadi mahal tu. Ngaji bahasa Arab. Pergi buka puasa rumah dia. Ha, senang je nak. Kita pergi buka puasa rumah dia. 15 minit. Orang dah makan, dah ada solat di masjid, dia tak makan lagi. Dia tetap tak masuk waktu lagi, tak masuk waktu lagi. Kawan ni dah dengar kau masuk waktu, makan, dia tak makan. Saya biar bagi tahu kepada anak, dia kata confirm syiah punya orang. Ha. Ha, nah, dia maghrib, dia lambat. Jadi kalau kita pergi kawan -kawan, makan kawan-kawan, ai makan-makan saya saya makan masalah, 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 masalah. dia tak makan. Tai huay. tanda ada Ni kakak ni si ah punya orang ha, ni. boleh tahu boleh kenal lah. Ha, jadi, kita boleh tahu dia ada mazhab-mazhab dia yang biasa si ah, dia takiyah tapi kadang-kadang Allah Taala nak dedahkan rahsia dia, mudah ya dia tak makan. Dia bermalah juga nak qada puasa. Ha, jadi dia tak makan. Ha, itulah masalah kita hari ni. Uh, kita nak kenal orang itu tengok dari dari sudut amalan zahir dia lah secara zahir. Allahu ya sarair dalam kaedah kita bagi kaedah, kaedah ahli sunnah kata Allah yang menentukan yang batin. Kita tak boleh nak hukum orang. Tapi secara zahirnya bila dia tak puasa, dia buka puasa lambat itu tanda-tanda simptom ini Syiah punya orang. Ha, dia tak pukul tubuh. Yang pukul tubuh tu yang bodoh-bodoh ya. Ana ceritakan dulu seorang uh, pegawai tinggi kedutaan Erop di Kuala Lumpur ni. Ha, dia pergi haji belah saya. Duduk sebelah saya tidur di minum sekali Kata mu Ismail mazhab Dia kata Ja'fari Si'ah lah Kata Yaum Ashura Darab tak Wow Dia kata Hadar Ghabi Tanya dia tu tubuh Kata tu Bodoh tu Pukul tubuh tu Dia cerdik-cerdik mana pukul Kata siapa cerdik Nuh Ashabul Amaim Yang pegang Yang serba hitam tu Kalau dia pukul Aku pukul ha, Jadi Mananya ayuh, Tok Ayah Tok Ayah Mulah-mulah tu Nak pukul sakit Yang pukul ni Yang bodoh-bodoh Yang tak ada kerja ni Ha, itu kita kata itulah. Itulah yang dapat kita dapat kesan. Ha, jadi ini maknanya keburukan yang ada ni sangat sangat berbahaya untuk kita memahami. Baik. Untuk berpegang dan beriman pada suatu ideologi, manusia perlu menggunakan akalnya mempelajari dan memahami ideologi itu terlebih dahulu. Ah sebab itulah setiap orang tu dia ada pegangan dia, dia pada ideologi dia. Ada pemikiran dia. Boleh katakan setiap kumpulan ada ideologi. Orang yang berpegang dengan mazhab ideologi dia ni payah dia nak berubah Yakin dia ha, Tengok orang yang mazhab lain Dia sanggup tak makan Sanggup cucuk tubuh Pukul tubuh Bagi dia tu ibadat tu Kalau tak ibadat bodoh apa dia Pasal ibadat orang bodoh lah, kata di oh, Fuk-fuk Jafari tadi tu Nak cedik-cedik yang serba hitam tu tak, tak buat dia. Dia tahu benda sakit buat apa dia kita nak buat. Ha, ya, yang sakit ni jadi masalah pada kita. Hmm. Oleh kerana bidang akidah merupakan bidang pemikiran bukan bidang tindakan zahir. Sebab tu nama dia akidah, simpulan dalam hati. Maka hampir semua ayat-ayat akidah dalam Al-Quran adalah ayat-ayat yang menyarankan manusia supaya memerhati dan memikirkan fakta yang dibentangkan. Nah, ini menarik. Dia panggil ilmu tadabur ilmu, tadabur, kajian kepada uh, apa yang ada di harapan kita. Jadi Alhamdulillah, tajuk ni lebih kurang yang kuliah subuh kita bagi tadi. Tajuk saya sebelah tadi, kita kata tadabur ayatul kaum. Memerhatikan ayat-ayat perbincangan tentang alam. Cuba tengok dialog Nabi Ibrahim AS. Dia cari, dia tengok bintang, dia tengok bulan, dia tengok matahari. Ha. jadi semua tu dia Ibrahim kata tadi apa ni tak adalah, hilang semua Allah Ta'ala yang maha berkuasa. Jadi, inni wajah tu, kemudian dia hadapkan muka dia kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hampir setiap kali selepas membentangkan pelbagai tanda kebesaran dan keesaan Allah Azza wa Jalla, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala mendorong manusia supaya memikirkannya dan merenungkannya. Bila dia bentang ayat-ayatul kaun, ayat-ayat yang yang tentang alam ini, Allah suruh kita fikir. Nah, tengok. Contohnya, Ayat ini dalam surah Az-Zariyat ayat 20. 21. Wa fil ardi ayatu lil muqinin wa fi anfusikum. Dan bumi itu terdapat tanda kekuasaan Allah bagi orang yang yakin dan juga wa fi anfusikum dalam diri kita sendiri. Yang diri kita ni sama ada kita doktor pakar bedah ke pakar apa ke bila kita tengok pada diri kita kita tahu betapa mahalnya dia punya sepepak yang ada. Ada sepepak boleh tukar. <laughs> ada kita sepepak tak boleh tukar. Nah, di antara sahabat-sahabat kita yang banyak pahala sabar saat ini, afanallahu iyakum, semoga Allah Taala selamatkan kita semua, Iaitulah orang yang terpaksa dialisis. Tiga kali seminggu, empat jam dialisis. Dia belum ada lagi sepepak yang kita boleh tukar. Nah, ada setengah tu boleh tukar. Tak. Nah, macam seorang sakit gigi boleh tukar. Mata pun boleh lagi. Nah, tapi yang lain-lain tu masih lagi dalam proses. Mungkin ada, mungkin tak ada. Nah, ada orang tukar buah pinggan tapi jadi tak jadi. Ini kita katakan ini di antara Allah Taala suruh tengok. Lepas dia tengok, tengok bumi, tengok langit, tengok diri kamu, akhir ayat Tuhan kata afala tubsirun. Maka apakah kamu tidak memperhatikan? Hah. ini panggil uh, tadabbur ayatul kaun. Kita tengok kepada ayat-ayat yang Allah Taala tunjuk tanda-tanda kekuasaan dia kepada alam ini. Baru ni bila satu negeri, satu negara yang kaya raya Buat kuil yang terbesar dalam kawasan dia Berapa hari lepas pada itu turun hujan? Berapa, berapa hari? Eh? Tak ingat tahu lah kita ni Kau memang tak ambil peduli sebab benda, -benda nah? Apalah tu benda syirik Tak? Afalatul sirun Afalatul Tetapakaruh kita kena fikir Tengok lepas dia buat benda tu, stop. Mari dia punya dia punya banjir yang begitu dahsyat. Ha, cuma Allah Taala tak patahkan menara je. Jangan jangan sebab mulut kita pula. Jadi ada tahu orang Islam ni doa kita tak doakan, kita doakan kebaikan. Tetapi Allah Taala nak tunjuk. Oi oh, dahsyat dia punya banjir dah. Jadi kita ada. Hari tu yang berlaku banjir besar tu yang orang lagakan kucing apa dulu. Ayam. Ayam tahun ke Tahun-tahun dulu, Zaman dah ada internet dah ni rasanya. Ha. Kalau zaman Puteri Sadur, zaman apa dulu, ho, ho gunung, berapi gunung, gunung jadi gunung kapal. Ha, itu cerita ha, cerita, cerita metos, cerita dongeng zaman dulu. Itu dia panggil cerita hikayat. Ha, tapi zaman kita ni dengan ada fakta, dengan ada video ni, suka. Kalau kita tidak berfikir. Ha, itu itu bagi orang yang mu'min, bagi orang yang beriman, lain dia punya cara pemikiran. Begitu juga kisah Nabi Ibrahim AS yang mengajak kaumnya memerhati dan memikirkan tentang makhluk. Ha. Nabi Ibrahim tengok. Tengok matahari, tengok bulan, tengok bintang. Mengamati kelemahannya agar mereka meninggalkan sembahan makhluk itu kepada sembah pencipta Allah SWT. Pencipta makhluk, iaitu Allah SWT. Jadi kita kena mula dengan, dengan uh, tengok. Maknanya bagianalah uh, kita yang mengkaji suasana ini kita kena kaji cara pendekatan dakwah Nabi Ibrahim AS cukup mantap. Sebab dia dalam keluarga. Dia mula dengan bapa ayah, ya abati, ya abati, ya bayi wa ayah, bayi ayah, bayi bapa. Ha, nah, ini kita ni orang dekat-dekat kita dakwah dulu. Ibrahim dia tak pergi jauh. Sehinggalah dihalau keluar daripada Babilion, daripada Babil, barulah dia berpindah ke ke Syam, pergi ke Palestin. Ha, duduk di Palestin, orang kacau dia, dia pergi ke Mesir. Jadi yang penting Nabi Ibrahim AS pendekatan yang dia Allah Taala tunjuk pendekatan kepada wa Wakazadika nuri Ibrahim walaupun sesama, mana pendekatan itu perlu dalam khususnya zaman orang berpegang dengan sains dan teknologi zaman kita ini kita kata pendekatan itu sangat sangat bagus, itu penting. Seperti yang telah dihuraikan eh, untuk surah Ibrahim ini tuan-tuan tanda tengok nota kaki surah Al An'am ayat 76-78. Pagi tadi anda baca di masjid tu. Eh? Boleh tengok di radio warkam sana lah. Hmm. Seperti telah dihuraikan sebelum ini, bidang keimanan adalah bidang gaib yang tidak upaya dikesan oleh deria manusia atau diformulasi oleh akal mereka. Maka bukan senang kita nak nak kesan iman seorang. Tapi tanda keimanan mantap. Nah, tanda keimanan ada. Oleh itu segala yang gaib diimani oleh manusia yang wajib diimani oleh manusia telah pun ditetapkan oleh penciptanya yang lebih mengetahui keupayaan serta keperluan makhluknya. Maknanya Tuhan tahu dah. Kita manusia ni kita perlu apa? Allah Taala tahu. Atas sifat belah kasihan dan kebijaksanaannya Allah Subhanahu Taala telah menetapkan enam rukun iman yang wajib diimani oleh manusia dan telah mengutuskan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menghuraikannya. Mana Allah Taala letakkan kepada kita amanar rasul ma unzila um ilaihi mir rabbil mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusulihi Itu, kan ada enam rukun kemudian nak dihuraikan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam antu mina wa malaikatihi wa kutubihi ha, jelas nabi kita huraikan. bersesuaian tahap keupayaan akal mereka untuk memahami serta mengimaninya jadi orang badui simple dia tak payah masuk fakulti usuluddin, fakulti apa dia ni ilahiyat. Cukup dengan mari tanya ya. Ya Rasulullah, ajarkan kepada saya. Apa yang boleh bawa kepada syurga jauh daripada neraka. Nabi kata ta'budallahu wala tusyriku bi syai'. Musuh Allah jangan syirik. Tak ada dia balik. Mananya simple, dia tak ada tunggu bagi, berapa kuliah, kena berapa siri Ke apa ni, musak pemulihan akidah dia masuk tak Ada Dua patah tu dia balik dia tahulah syirik lawan kepada tauhid kepada Allah SWT. Tapi zaman kita ini boleh kena kecelar, kecelaruan minda itu begitu besar, tinggi sangat celaru, jadi terpaksalah kita kena mengaji banyak untuk memahami, untuk membongkar dan menepis apa ni perkara-perkara yang boleh merusakkan tauhid. Ha, ya. Menarik dia punya perbahasan. Mereka percaya mereka yang percaya berpegang kepada Rukun ini sesuai dengan ketetapan Allah Azza wa Jalla Dalam wahyunya Dikira telah beriman Iman yang sahih di sisi Allah Dan akidahnya selamat eh, Kalau kita baca lah Orang-orang Badui zaman Nabi Simple je pengajian dia Dia mari tanya dia pergi Mudah sangat Sebaliknya mereka yang berpegang kepada akidah yang bercanggah dengan wahyu Allah kerana telah diubah suai dengan olahan dan tokoh tambah fakta daripada sumber asing selain daripada Quran dan Sunnah, maka akidah mereka dikira batil, tercemar dan tertolak di sisi Allah Azza wa Jalla. Allah Ta'ala telah tegaskan dalam surah Ali Imran ayat 19, Inna dina inda Allahil Islam, sesungguhnya agama yang diredai yang diterima di sisi Allah Taala ya hanyalah agama Islam. Jadi sekarang ni jangan duk main-main. Kita ada ada gerakan nak menyamakan Islam dengan bukan Islam. Jangan. Kan, pada itulah kalau kata nak suruh budak-budak sekolah rendah duk baca buku-buku adian agama lain, kita kata bukan masa dia. Sahabat minta izin dengan Nabi sebab nak baca kitab Taurat. Sahabat Nabi, Nabi larang. Tidak dibenar. Kecuali beberapa orang yang diizinkan untuk kajian. Nabi benar. Ada beberapa sahabat dibenarkan baca Taurah sebab Nabi kita tak membaca. Nah. orang lain saya nomas sendiri. Nabi kita larang. Jadi kalau kita nak bagi budak-budak kecil, jangan. Nah, sebab itulah kita nak mengaji perbandingan agama. Kita nak mengaji ilmu tentang apa ni perbandingan perbandingan ni kena orang yang maha, mahir juga belajar basic asas kepada tauhid kepada Allah Subhanahu Nanti dia baca-baca dia kata, Elok juga agama dia pun. Ha, dia tak terima tapi sekurang-kurang dia menyamakan. Ha, ni masam. Bila kita cakap depan non muslim, sekarang ni tak boleh kata kafir. Sensitif. No. Apa cakap kafir nak? No. Babi tak boleh. Dia kena kata bab satu. Ha, yang lain. Ha. Ustaz ni apa cakap bab satu rupanya pun B A B I itu. Jadi supaya tak kasar kita kata bab satu. Ha, jadi lembut kata orang kafir non muslim. Kita ada bahasa. Ha, bahasa belum lembut. Nah, jadi bila bila cakap, bila cakap depan non muslim nak tunjukkan kita ni toleransi, tak apa tuan, puan, eh uh, madam lah. Agama kita sama, minta ajak kebaikan belaka. Macam mana awak boleh kata agama kita sama? No. Agama kita tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, tapi kalau kita nak kata kita semua ni bergerak di atas NGO nak bawa kebaikan kepada orang boleh. Tapi nak letak di atas nama religion atau agama din, agama lah. Ini cukup cukup membahayakan nanti anak-anak semua tak apa sama ya agama sebab itulah ada ada negara yang membenarkan agama orang panggil campur agama ni satu rumah semua agama ada Kristian ada orang Islam ada apa, dia, apa ada. dia lagi ada semua ada Tak ada agama pun ada jadi kita kata tidak boleh agama ini mesti di dikawal di, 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 di tidak tidak boleh mudah-mudah kita beri anak-anak kita belajar dalam waktu yang belum ada kematangan untuk memahami masalah yang yang ada ini. Jadi kita jangan jangan mudah. Allahu akbar. Jadi baik para jemaah sekalian, kita pergi kepada perbincangan lagi. Oleh itu, ha? demikian Islam itu berteraskan keimanan yang sahih berlandaskan enam rukun iman seperti yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terdapat satu isu penting berkaitan akidah yang harus dipahami dan diberi perhatian sewajarnya Akidah sebenarnya berfungsi sebagai prinsip hidup Yang membentuk identiti diri seorang Maksudnya kalau kita betul-betul beriman kepada Allah SWT Kita kena belajar adab dan akhlak yang diajar oleh Allah Kenapa? Akhlak kita terpisah Akidah kita lain, akhlak lain Macam kita hari ini, akidah Islam, akhlak jahiliah Kekasar sangat ayat Eh, hey, orang Islam tak menipu. Yang menipu tipu orang, hidup makan duit orang haram ni, oh jahiliah. Maknanya akhlak kita masih lagi jahiliah. Nah, pasal itulah ada ada pendakwah dulu, dia tulis jahiliah kurun yang ke-20. Tapi ada orang kritik lah, mana ada jahiliah? Dia kata, jahil, aku nisbahkan kepada jahiliah tu, nisbahkan kepada suasana jahiliah tu ada di sini. Nah, maknanya oh, penipu, zina, apa lagi itu perbuatan-perbuatan minum arak, perbuatan mungkar lebih kurang yang ada. cuma tanam anak hidup-hidup, tanam anak perempuan hidup-hidup mungkin jahiliah model lebih ke depan daripada jahiliah Abu Jahal. Kenapa terkejut? Abu Jahal tanam hidup-hidup ya. Yang kau campur sekarang ni dalam tu sampah selebat laki-laki perempuan kalau ada khusar pun dia juga. Nah, jahiliah campur, tak campur anak laki-laki, dia ada anak anak perempuan. Ha, jadi maknanya kita kata lebih ke depan jahiliah. abad 21 daripada jahiliah zaman, zaman Abu Jahal. Ini ha, main-main. jadi ada ada benda-benda nampaknya kita lebih hebat. Zaman kita hari ini. Ha. ha penipuan zaman zaman dulu. Skema-skema zaman Abu Jahal dulu, dia pergi butang gitu ya. Skema zaman kita hari ini habis tepat dia kutip laku. Ha. Semalam ada bincang dengan orang masjid. Biasa kan sekarang ni tepat kita bila kita iklan uh, derma infak dia letak QR aku kan dia pergi ambil dia tukar posta masjid dia letak dia punya punya QR orang kata kan lillahi ta'ala Lillah ta'ala masuk duit, duit, kawan tu jangan main-main tuan-tuan hati-hati <laughs> kalau guna kod ni tak tengok dulu nama apa tu nama masjid suya eh? nama yayasan <laughs> ni tengok tak ada nama kawan tu masuk oh, bijak. Kita lillahi taala dah. Muka malam kan 10 akhir Ramadan ni nak nak semangat nak, nak ambil lailatul qadar ni masuk belaka tak kira kawan tu bawa oh, lah dia. Dah tak banyak boleh kata Ramadan tahun ni 10000 je ya dapat. Ha dia kata rezeki. kita yang sedekah ya sebab kita tak peka dengan suasana. jangan. Jadi ya sampai kita ni nampak lebih teruk. Ya, dalam bak dalam bak akhlak, dalam bak inilah. dalam bak lain-lain tu macam-macam lagilah dalam bak syirik yang tu jahiliah dulu pun sama lah sembah berhala sembah sembah kayu semua batu baiklah akidah uh, mempengaruhi pemikiran serta tindak tanduk setiap individu secara langsung memandangkan ia prinsip hidup mana prinsip hidup ni tauhid kepada Allah Subhanahu taala ada yang sanggup melakukan apa saja demi mempertahankan akidahnya mana orang bukan Islam tak kuat juga ya Kenapa? Pejuang-pejuang apa benda tu. Eh, hey, dia lawan dia. Dia sanggup masuk penjara, masuk sanggup. Sebab dia atas perjuangan dia. Kita orang Islam, kalau akidah kita mantap, memang tak takut juga. Masih-masih tak takut. Kita tanya orang-orang yang pergi dulu, satu masa dia panggil, uh, istilah dia panggil, pengembung berani mati ni, di, di Palestin. Anak tanya sahabat-sahabat kita di Palestin, kata dia orang ni tak takut mati ke? Eh, takut apa dia nak mati? yang takut ni yang tak nak mati. Kita yang tak takut ni tak nak mati. Dia nak mati. Dia kata sebab apa dia nak mati ada dia frah hidup. Ini Palestin tak bebas. Banyak tempat-tempat hiburan tak ada. Kalau kerana itu banyak dia boleh hijrah ya. Keluar daripada Palestin macam-macam tempat boleh buat. Nah, yang duduk negeri kita pun berniaga kaya raya. Buka-buka apa ni kedai makan boleh jadi tokek besar. Kalau nak kira jual buah kerumah pun laku. Kan? Boleh je lah. Tapi mereka nak pada pada ijtihad dia lah. Yang ulama tak setuju tu cerita lain. Tapi maknanya akidah dia mati syahid. Nah mati syahid. Geng-geng syiah yang duk pukul tubuh tu. Bagi dia pahala tak pahala? Nah. Oi, taqarrub ila Hussein. Ya Hussein pelemah. Tak, berdarah-darah dia panggil. Kita tak tahu lah agama lain apa dia panggil. Nah, dia panggil dewa-dewa dia lah. Yang lain-lain tu pun. Eh, macam. Maka akidah ini mempengaruhi individu memandangkan ia prinsip hidup ada yang sanggup melakukan apa saja demi pertahankan akidah walaupun terpaksa bergadai nyawa anehnya bagi yang sanggup mati demi mempertahankan akidahnya bukanlah syarat dia mesti benar-benar memahami akidahnya itu atau benar-benar yakin akan kesahihannya bagi orang lainlah mungkin juga dia sebenarnya ragu-ragu atau tidak pasti akan kesahihan akidahnya itu atau dia keliru akan tetapi keraguan dan kekeliruannya tidak melemahkan semangatnya untuk mempertahankan akidahnya itu khususnya apabila ia merasakan akidahnya tergugat. Mana pegangannya dia tergugat, perjuangan dia tergugat, dia akan lawan. Contoh terbaik ialah peperangan salib antara golongan Islam yang mempertahankan akidah tauhid yang suci, lagi mudah dipahami, memerangi golongan Kristian yang mempertahankan akidah syirik Trinity yang menggabungkan tiga tuhan dalam satu dengan konsep penyatuan yang sangat mengelirukan dan tidak masuk akal. Nah, itu popok Yahudi, popok Kristian. Telah terbukti ramai di kalangan orang-orang Kristian sebenarnya tidak memahami akidah tiga ini. Jauh sekali meyakininya, namun mereka tetap sanggup berjuang mempertahankannya dan berkorban nyawa deminya. Dia tak kata apa, apa. Memang aneh tetapi tidak menghairankan. Memandangkan akidah itu asas agama Maka ia menjadi tumpuan utama syaitan dalam usahanya menyesatkan manusia. Syaitan dia duduk situ. Dia syaitan ni dua. Kerja besar dia. Di antaranya nak ni, merusakkan akidah. Satu lagi dia nak merusakkan rumah tangga orang Islam. Bagi dia kejayaan memisahkan suami isteri. Salah satu daripada kredit yang tinggi. Di sisi bos-bos syaitan. Sekarang ni anak duduk baca malam Jumaat satu buku yang kita baru dapat uh, Syekh uh, Dr. Ismail Lutfi Anak pergi Zairah dia Dia kata hantar kena baca buku ni oh. Kena baca buku ni Dia suruh tulis baca Untuk sampai ke Malaysia Jadi kita duk baca kotak Nantilah Bulan depan kita bawa buku tu Supaya tuan-tuan boleh beli Boleh belajar online Memahami Mengenali hakikat syaitan Syaitan tu siapa? Ah, ni bukan ilmu bomoh ni Ah oh, dia telah mau penuh hai jampi sini. Ha oh, nak kita. Dia kata jampi besar banyak budak kena kena rasuk. Eh itu bukan kerja saya tu. nah, kerja jampi ke kerja tiup kereta ke itu. Itu ada dah pakar-pakar yang yang lain. Kita tidak kerja tu. Benda-benda khilaf tu. Tapi kita tidak nak masuklah tajuk tu. Banyak lagi tajuk lain yang kita nak nak bincangkan insya-Allah. Hmm. Memang aneh tapi tidak mengherankan, memandangkan akidah itu asal agama, maka ia menjadi tumpuan utama syaitan dalam usahanya Menyesatkan manusia ha, Kalau syaitan tak kerja, menyesatkan manusia itu bukan syaitan Tak ada syaitan yang lemah-lemah Penganggu Makan makanan mok maka dia masuk, ya? tak ada Syaitan ini memang aktif dia. Ha, dia tak boleh jadi syaitan kalau dia malah Syaitan memanfaatkan segala peluang dan mengeksploitasi segala taktik kasar dan halus di samping menghimpun seribu satu alasan dan penipuan bagi mengkaburi akal manusia demi meyakinkan mereka agar tetap berpegang teguh dan istiqamah di atas akidah batil mereka dan sanggup mempertahankannya dengan apa saja. Ana mula-mula balik dulu kita ada satu perbincangan dia panggil panel dakwah negeri menghimpunkan beberapa orang ustaz-ustaz uh, yang berpotensi, lah sebagai pendakwa. Dipanggil ustaz-ustaz yang boleh naik pentas uh, kutas kira kuliah. Salah seorang daripada ustaz yang bentang tajuk, dia kata tajuk kita hari ini, kita mau belajar ilmu strategi syaitan. Terkejut saya. Eh? Huh? Lain macam dia ni. Oh, ilmu strategi syaitan. Eh? Dia kata asas kepada dakwah syaitan, Tulis lah ilmu ni payah nak dapat ni. <laughs> dia kata asah pada ilmu setiap syaitan. Yang pertama sekali, syaitan dia tak akan masuk lorong no entry. Macam mana boleh faham? No entry tak pergi. Okay. Yang dia masuk no entry ni buat kita je ya. lah. Nah, kalau kena saman baru free. <laughs> nah, nah. kalau tidak masuk. Maksud, maksud dia ni, syaitan dia pandai. Yang ada kopiah atas kepala ni. Tak ada kopiah. Boleh tengok janggut panjang. Bang, malam ni ada kepo dekat dekat stadium dia tak ajak. Itu dia ajak geng-geng lain tu, geng-geng hot. Hot orang oh, pang yo yo ada tepi jalan. Ha, tu keroh. Yang ni dia mari lain. <Sulain> Allahuakbar Dalam kelah pengajian ni, yang wara yang banyak baca Quran, abang seorang ya. <Sulain> <Sulain> Tengok ni. Bisik-bisik. Bisik mari. Kita pun Tengok ke kanan, betul sungguh eh. Oh. Ha, azah. Dia mari dah, sifat takabur, sifat riak tu mari dah, sifat ha, ujuk. Ha, dia penyakit. Lepas tu dia kata syaitan tak, eh, dia saraf malam tu sedap, kita dengar apa Eh, ha, kata bijak juga ustaz ni. Ha, belajar ilmu strategi syaitan. Jangan akan berguru dengan syaitan, belajar ilmu strategi, nak lawan dia balik. Dia kata yang kedua, syaitan ni tak pernah minta cuti. Dia kata kau tahu mana ustaz? Allah Ta'ala sebut dalam Quran, sentiasa, sentiasa bekerja untuk menyesatkan kamu. Mananya kalau ada cuti, Tuhan tak kata sentiasa. Dia analisa dia lah. Tapi kita pun tak tahulah. Muka kita bukan pegang rekod. Punch card syaitan kan. Tapi ha, sebab sekurang-kurangnya, dia tak minta cuti. Yang ketiga, dia tak pernah berputus asa. Ada orang sesat selepas 20 tahun dalam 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 dalam, dalam apa ni dalam dakwah. Ada. Oh dulu kuat Kru, cakap Quran Sunnah, Quran Sunnah. Hmm. Lepas lima tahun, sepuluh tahun, hai, hari ni lain macam dah dia punya ucapan. Ha, dia kata ni kita jumpa hak sebenar. Tak, ha, ajaran yang dia bawa melalui mimpi ni yang betul. Quran-Quran oh, itu payah ha, jadi bertukar. Di mana ada kalanya dia tunggu sampai dua puluh tahun nak menyesatkan. Ada kala lima tahun, ada kala tak ada lima bulan lari dah. Ha, jadi itu dia panggil, dia tidak ada putus asa. Kita kalau adik-adik kita tak salat, berapa kali kita dakwah? Tiga kali lah aku ajak dia solat tak mau. Orang ni memanglah ila jahannam wa bisal masir. Oh dia, dia punya Jatuh fatwa lah tu. Ila jahannam semua. bisal. Orang ni memang komponen nak jahannam ni tak ada harapan dari hidup. Macam apa punya cerita awak ni ila jahannam. Dia tunggu lagi, tunggu lagi tunggu. Sampailah satu masa. Tak Kata kata dalam kitab Bal'an bin Ba'ura tu. Ulama tu. Oh nak boleh ke dia jadi lawan apa ni nak jadi sesak tu berapa lama tempo dia main dia isu kita kata itulah ilmu ustaz syaitan yang kita kena belajar jadi nantilah nak tunggu kita tengok dalam kitab kita tu so, ni baru mukadimah baru tu hmm. main hmm. bala oleh itu tanggungjawab utama setiap muslim terhadap dirinya sendiri ialah memohon taufik kepada Allah azza wajalla dan memohon hidayah dari Allah agar dikurniakan akidah dan iman yang sahih yang menepati ketetap ketetapan wahyunya agar dia tidak mudah terjebak dengan perangkap syaitan dan tidak kurang penting setiap muslim juga mesti memohon dikurniakan kemampuan untuk mengenal pasti akidah yang batil supaya dapat dihindarinya tadilah kata-kata Umar tadi orang akan terungkai simpulan Islam orang ini man nasha'a islam la ya'riful jahiliyah dia besar dalam Islam dia tak kenal jahiliyah banyak banyak jadi masalah kita Allahu Akbar. Ah. Ini kerana akidah batil ini sering datang dalam bentuk yang sangat menarik. Begitulah usaha syaitan dengan perhiasan yang penuh tipu daya ingin menyesatkan manusia agar terhumban sekali ke dalam neraka bersamanya. Dia tahu dah dia masuk neraka. Syaitan dia tahu. Dah. Dia gazet. Dia minta dah. Dia minta dengan Allah Taala supaya tak mati, terus ke neraka. Oh, laporan dia, Tuhan kata tak Mu boleh hidup sampai ke akhir zaman Bila kiamat mati semua Semua kullu man alaihi hafan Semua yang ada atas makhluk ni akan mati Bila Israfil Tiup serunah, dia akan mati Lepas tu Israfil sendiri mati Kemudian last sekali baru mati akan mati Dengar ada cerita mati, mati Kata dengar lah <tuh> dengar kan dia, dengar dia, dia lupa je Ni alat belakang dengar dah cerita mati-mati Mati ni akan mati pula. Ha. Tapi semua orang matilah. Baru dia mati. Kalau dia mati awal tadi tak mati lah kita. Miss lah kita. Ha, dia. Itu, itu dia terbang. Dia ada. Akhir sekali dia ada. Allah Akbar. Baiklah. Di antara doa. Ha. Sayyidina Umar bin Khattab di Sebagai yang diriwayat oleh Imam Ibn Kasir. Dalam tafsir surah Al-Baqarah ayat 23. Ha. Ikutlah ke doa ni. Allahumma Arinal haqqa haqqa Warzuqna tiba'ah Ya Allah nampakkanlah kepada kami Kebenaran itu benar Dan kuriakanlah kami kemampuan untuk mengikutinya Ini penting Kita kadang-kadang kita tak nampak yang benar tu yang kita Masih lagi tercari-cari Orang panggil Merayau sana sini Tak jumpa yang benar Jadi kita minta Allah Ta'ala tunjuk yang benar Itu yang benar Kita ikut Wa arinal batila batila Warzuk najtinabah Dan nampakkan kepada kami kebatilan itu batil Dan kurniakanlah kepada kami kemampuan untuk menghindarinya Wala taj'alhu multabisan alina fanadil Nah, selalu lah tu Jangan-jangan Hak jangan baca Nah, ambil snack gambar eh? kita kita yang kawan-kawan ada kita ambil nanti kita baca baca wahapa doa ni wala tajalhum multabisan alaina fanadhil dan jangan engkau jadikan bati itu celaru atas kami sehingga menyebabkan kami sesak yang kita masih lagi tak tak clear tak tak jelas eh, ini salah ke betul ini benar ke jadi kita akhir kali kita pun terperangkap waj'anna lil muttaqin imama dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa Ha, ini menarik. Boleh baca. Yang ada kitab tu kita boleh baca doa tu. Yang tak ada, yang tak ada kitab ambil gambar. Senik kawan-kawan tu. Kita nak nak apa ni, nak ijazahkan doa ni hari ni. Ha, ijazah ni kena ada. Kata sekali lagi. Ikut. <tik> Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuk najtinabah ha, najtina nah, jangan tukar tu itibaah dengan istinabah jangan tukar kalau tukar mati kita ha, nah, kita kata yang tengok yang benar-benar kita nak ikut yang bati tu bati kita nak jauh wala taj'alhum <tik> multabisan alaina fanadil waj'alna lilmuttaqina imama Ha, jadi doa ni penting lah. Selain daripada kita doa minta sahabat, Allah ma'rinal haq, haq apa, apa ni, ya muqalibal kulub. Ha, jadi kita ingat tu. Baiklah, Alhamdulillah, kita tengok satu lagi. Bab. Hmm. Bab yang ke-6, yang ke-6, permulaan perpecahan umat Islam, kemunculan khawarij dan syiah. Ha, dua kumpulan ni dia serentak. Yang kanan ikut ni. Yang kiri ikut ni. Sejarah telah membuktikan bahawa Tunas perpecahan telah muncul seawal kurun pertama Islam Di zaman Khulafat Ar-Rashidin Zaman pemerintah Khulafat Ar-Rashidin khususnya di zaman Khalifah Osman bin Affan radhiyallahu anhu. Jadi saya nak Osman ni di antara Khalifah yang uh, duduk dua dua keadaan. Di awal dia tenang, tengah-tengah dia mula bergoyang. Kalau tuan-tuan ingatlah dalam buku sejarah Madinah yang ana uh, catat tu untuk bekalan jemaah haji umrah tu, ada tengok dalam buku tu. Salah satu daripada uh, buku tu kita cerita tentang kedatangan Sena Uthman bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di Masjid Quba. Dia panggil telaga Aris. Nah, sekarang ni Kerajaan Saudi letak tanda situ. Dia letak tanda bulat itu, kemudian dia tulis tulisan cerita. Ada orang tanya dia kenapa Saudi dulu buat tak tanda-tanda. Jadi ya, boleh jadi setelah 100 tahun dia, dia berjuang, duk menyatakan benda khurafat, benda karut ni, boleh jadi dia anggap sekarang ni orang dah faham kot. Nah, kalau letak benda tu orang tak pergi gosok, orang pergi, orang pergi si, dulu sibuk dengan menggosok, lalu ni sibuk dengan selfie. Ha, nah, dia bertukar mazhar nah, Dia pergi, dia pergi kat tiang tu tak ada tak ada cara lain. ambil gambar. Nah. Lepas saya sudah, sudah selfie, apa jadi? Wasafi Dia dua mazhab Selfie Wasafi Mula-mula selfie Lepas tu masuk wasap ha, Tagruk ke Malaysia Tengok aku dekat dekat tiang uh, Tanda telaga ni Ini Kalau zaman dulu bang kan Dia tak ada wasafi Dia pergi kosok ha, Ini masalah uh, Dia ada satu tempat di Madinah tu Ini uh, Kota Ka'ab bin Ashraf Yahudi Kan Saudi Buat tempat orang pergi tengok tu jadi ada orang marah, dia kata kenapa sini tak diruntuhkan. kan? pun tempat-tempat telaga sahabat runtuh. Saya kata lain. Yang ni orang tak pakai gosok tempat Yahudi tu. <laughs> dia pergi tengok Ya. Ambil pengajaran. Ya. <laughs> ha, tapi kalau ada telaga lain habis. Eh dia sanggup buang air zam-zam tu. Ambil air tu nak balik. Oh, ha, eh? Benda baik. Telaga tu. Lah. Oh, Mari pula guru dia goreng pula sikit lagi. Orang tu telaga ni lah yang menjadi mustajab. Oh tak ada. Oh, oh. Ambil lah. <laughs> kata orang penjualan yang paling laris atas dunia ni jual agama. Hmm. Ah, itu dia panggil. Hmm. Mudah, orang mudah percaya. Itu bukan saya kata tu, ada kata-kata orang-orang yang terdahulu. Baiklah, kita tengok Syiah ni apa jadi. Namun tunas itu tidak mengambil masa yang lama untuk berkembang dan menular sehingga melahirkan konflik dan permusuhan uh, yang memecah belahkan umat Islam sehingga ke hari ini. Jadi Sayyidina Uthman tu waktu duduk telaga tadi Nabi sallallahu alaihi wasallam benar dia masuk dalam telaga Nabi kata li musibatin. Benarkan Uthman masuk duduk sebelah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bagi dia ni ahli syurga. itu kelebihan Sayyidina Uthman. Kan ada sahabat-sahabat yang Nabi sebut dia ahli syurga min ahli jannah dengan musibah yang akan menimpa dia. Jadi pemerintah Sayyidina Uthman bila masuk tahun yang ke-6 waktu jadi khalifah dia pergi di telaga yang sama cincin mohor negara cincin nabi yang dia pakai itu jatuh dalam telaga tu. itu, itu berlaku lah mulalah berlaku uhuru dalam pemerintahan dia jadi di situlah mulanya munculnya geng-geng yang pemberontak. Apa buat dia panggil pemberontak. Jadi sehingga melahirkan konflik dan permusuhan yang mencabullah keum Islam sehingga ke hari ini kita kata Allahu musta'an. Konflik yang asalnya bersifat politik Yang diterajui oleh golongan munafik yang dikedai dikepali oleh Seorang Yahudi munafik bernama Abdullah bin Sabak. Ayah, Abdullah bin Sabak. Abdullah bin Ubay bin Saluh, bapak munafik itu awal lagi mati ha, ah, Ayah ni ibnu Sabak. ibnu Sabak ni Tuan-tuan dan puan-puan kena baca sejarah dia Dialah kepala yang memecahbelahkan belahkan umat Islam Yang timbulnya khawarik, timbulnya syiah ni Mari daripada gerakan ibnu Sabak. Dia panggil As-Sabaiyah. As-Sabaiyah. Ha. Dia panggil munafik Yahudi. Ha, tengok. Jadi asalnya bersifat politik, berkisah di atas fitnah yang disebarkan oleh golongan munafik bertujuan untuk menjatuhkan khalifah Sayyidina Uthman. Sehingga berakhir dengan pembunuhan Sayyidina Uthman yang tengah baca Quran dibunuh dan konflik berkaitan pemilihan khalifah yang layak menggantikan beliau dianggap sebagai punca awal yang telah menimbulkan perbalahan dan perpecahan di kalangan Islam generasi pertama. Jadi kita kena ingatlah. Kalau tuan-tuan beli buku, buku-bukulah bahasa Inggeris ke bahasa Melayu ke yang ada cerita tentang Saqifah Bani Sa'idah. Anda tengok buku ni ditulis oleh penulis tak silap saya Indonesia tapi ada jual di sini ditulis Sakipah Bani Sa'idah perawal perpecahan umat Islam itu Syiah punya jarum masuk dia, dia tuduh saya nak ubahkan rampah saya nak Ali saya nak ubahkan kianak kepada Fatimah tak beri harta pusaka eh. memang kalau kita baca kita bersimpati dengan alul baik bersimpati dengan anak dan keluarga Nabi sehingga kita akan terjebak dengan perangkap-perangkap racun syaitan syiah yang dibawa oleh syiah jangan mati <coughs> Cuma buku yang paling baik <coughs> nanti kalau ada buku ni saya suruh dakwah qona hantar sini. Ini. The... <coughs> <coughs> kalau ada buku tu nama dia Hukbatum Minat Tarikh. Cuba tengok. Apa mana terjemah dia? Hukbatum Minat Tarikh yang ditulis Syekh Muhammad Usman Al-Khamis. Ha nah, tu menarik buku tu untuk di dimanfaatkan. Kes tak apa, apa, apa dia, apa Buku tu ada, ada terjemahan dah. Dan saya pun ada kat rumah. Terjemahan dia. Bismillah. Menarik buku ni sebab dia cuba undur balik kita ke belakang dengan fakta-fakta untuk menepis semua tuduhan-tuduhan syiah ataupun yang dimainkan geng-geng orientalis dan sebagainya punca perpecahan umat Islam. Itu sangat penting dalam buku ini. Dan kalau ada masa nanti kita baca sini. Tapi hok ni pun berapa, -berapa tahu lagi nak habis ni. Tiga bulan sekali. <tiga bulan sekali. Ini bulan Ramadhan lepas Ramadhan dibawa bawa mari. Ini bulan depan pergi haji. <tiga> Kena baca lain lah. Cepat sikit. Yeah, lambat sini. Baiklah. <tuh> Maknanya sehingga Zainal Osman dibunuh. Dan Pemilihan ganti Bada Suman Saya Ali pula ha, Timbul pula Ali dengan Kumpulan-kumpulan lain pula Akan berlaku Konflik itu akhirnya telah melahirkan Dua golongan baru dalam kalangan umat Islam Iaitu golongan Khawarij Yang menentang Saya Ali Tuh, Khawarij Menentang Saya Ali Dan Syiah Yang terlalu melampau pada Saya Ali Sokong Dua Mana kita kata Terlepas belakang Ini lawan Yang ini sokong Yang duduk tengah-tengah Ahlus Sunnah Ahli sunnah di tengah-tengah sayang pada Ali dan juga menerima juga Muawiyah sebagai sahabat. Nah, kita tak boleh tijik, tak boleh tolak Muawiyah banyak jasa dia. Ya, jangan ah. memang. <coughs> Walaupun pertengkahan pada awalnya berkisar di atas isu politik, namun kedua-dua golongan ini pant itu pantas membentuk ideologi tersendiri yang menyentuh isu akidah yang semakin lama telah bertukar wajah menjadi semakin kompleks dan jauh terpisah daripada landasan Al-Quran dan Sunnah. Jadi makin. Meskipun golongan khawarij telah kehilangan taring serpah tewas dalam peperangan menentang Khalifah Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali masa dia masa Sayyidina Ali ada mereka berkumpul, berapa puluh ribu berkumpul di tempat uh, untuk lawan Ali. Pada waktu itu, sahabat yang bijak cerdik Iaitulah ah. Sayyidina Abdullah bin Abbas, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, minta izin dengan Ali untuk pergi dialog dengan Khawarij. Dai, sahabat tadi jangan pergi, Khawarij ni ganas. Ibnu Abbas kata tak apa dengan ilmu yang aku ada aku pergi lawan dia. Ha, dia pergi lawan dengan Quran dengan Quran. Dia jangan dia, dia dia, lawan. Akhir kali berapa ribu khawari yutan balik kepada kepada Sayyid Ali dan ada lagi sekelompok yang keras dengan pemikiran dia. Oh, ya. Yeah. Maksudlah golongan ekstrem ni memang sukar untuk untuk nak nak pulihkan dia. Golongan ekstrim ini sukar untuk nak pulihkan dia. Allahu Akbar. Meskipun golongan kita telah kehilangan taring selepas tewah dalam peperangan dengan Sena Ali, ideologi ekstrim mereka berkaitan pengganas atau hakikat iman telah tersebar luas dan masih menjadi pegangan sebilangan kaum muslimin hingga ke hari ini. Ideologi keras mereka itu menghukumkan bahawa dosa besar ialah pembatal iman. Tak boleh dia pada dosa besar, batal iman dia. Dia panggil takfir bil kabair. Siapa dia buat dosa besar, orang itu boleh kufur. Dia nak kapi orang ni senang ya? Nak kapi orang senang. Dia janji. Awak pukul 12 esok, jumpa di satu tempat. Dia tunggu situ. 12 tak mari lagi. 12 tengah tak mari lagi. Pukul 1 tak mari lagi. Lepas Zohor tak mari lagi. Sampai Maghrib, jatuh hukuman kapi kawan dia. Sebab telah tipu dosa besar, nyak bayar janji. Mudah ya? Ha, senang nak main kopi, buat ni mudah. Ha, jangan main. Jadi, eh, apa ni? Dosa besar dikira sebagai pembatak iman. Kerana itu, mereka menghukum pelaku dosa besar sebagai kafir murtad. Yang ini terkuar daripada agama dan wajib dibunuh. Serta golongan itu kekal dalam raka wal'iyazubillah. Panjang lagi lah. Ya? Ini, ini contoh ini. Kalau kita nak mengajar bakhawarik ni, kita tengok dalam subjek akidah. Nah, ha? ha? Al-Sunnah wal-Jamaah tidak mengkafirkan pelaku dosa besar Walaupun jenayah dosa besar tertaluk di bawah hukum hudud Selagi pelakunya tidak menghalalkan dosa itu Dan tidak melakukan syirik Ideologi keterlaluan golongan khawar itu Telah mendorong mereka membunuh ramai umat Islam Yang tidak sealir dari mereka Termasuklah sebilangan para sahabat Nabi radhiyallahu anhu Dia bunuh sahabat nah, Jangan main Kata dia bila pegang dengan khawar ini Tidak nah mereka benang hari tu dia tak hati jadi dia kata Tahu siapa dia nak nak tawan saya nak saya dah Aisyah nak jadi tawanan dia jadi hamba dia tak mungkin jadi banyaklah dia punya cerita cuma kita bimbang hari ni di saat mutakhir ini timbul balik isu khawarij dalam negara kita dia sebabnya sebab kawan ni menentang dia pemerintah Arbil lawa orang lawan pemerintah dikira dikir khawarij kita nak khawarikan orang, itulah saya buat satu nasihat lah. Saya kata kawan-kawan kita hidup khawarikan orang ni, undur balik kat sejarah kita. Siapa yang bawa orang ke dataran merdeka? Siapa bakar kereta polis? Siapa? Sejarah ha, kalau, eh? Hei, tak lama sangat. Zaman kita lagi. Zaman tak naik uban sikit lah. <laughs> <laughs> Baru je lagi. Ha, sebab itulah kata, jangan duk khawarikan orang lah. Kalau kita yang buat khawarik dulu. Ha, ini pasal tu tuan-tuan tu -tuan duduk -tuan perangkat lah main orang politik ni. Memang ni, punca asalnya politik akhir nak bagi ke ideologi pemikiran. Tak usah. So. Kita tak salah. So kita kita berdudah dengan dengan cara dakwah uh, ahli sunnah kita ni tak usah so, masuk campur dalam masalah-masalah yang remeh temeh. Yang orang duk bubuk kursi belaka. Hmm, tu orang Arab buat kartun. Dia kata syaitan lari bila kita baca ayat kursi. Manusia ni akan berperang bila berubuk kursi. Oh. <laughs> tak juga dia punya uh, hikmat hikmah uh, Arab ni. Tidak. Syaitan lari Kaya kursi. Manusia akan berperang Kerana bubuk kerusi bubuk kerusi yang berlaku tu hmm. Boleh orang ni kerusi, kau itu pula Baiklah Golongan syiah sebaliknya pula menjadikan Keimanan terhadap para imam Yang didakwa manusia maksum Imam-imam dia ni anak cucu Nabi Dia panggil Alul Baik Raja dengar kan nama Alul Baik Daripada keturunan Nabi SAW sebagai paksi akidah mereka yang akhirnya telah menimbulkan pelbagai konsep keimanan yang bercanggah dengan iman, -iman Nabi SAW dan para sahabat Nabi SAW, golongan ini walaupun dianggap minoriti dari sudut bilangan, telah berkembang sehingga menjadi salah satu kelompok Islam yang berpengaruh di seluruh dunia pada hari ini. Tapi kita ni mudah percaya. Sekali dia hantar drone, boleh ramadhan kau ini, hantar drone, kau pakai kaya dah. Lepas kaya dah. Oh, sekali di Hatta Drone pergi. Oh, bangkit balik. Tak ada lah pejuang Islam ni. Baca hadis Al-Iman Nabi Suraya. Nah kumpulan inilah, kumpulan Pak Parsi inilah yang boleh pergi. Kita kata cepat dia angkat. Lupa. Sekarang ni kita nak tengok senarai. Berapa orang Yahudi, Zionis mati dengan drone yang pergi ke, ke Israel? Berapa orang? Senaraikan kepada kita. Anak-anak Hamas, anak Palestin. Ha, Sekali dia serang walaupun berani mati. Kalau kita tak setuju dengan cara pun. Tapi kesan dia banyak. Yang derum mari tu Berapa, berapa orang mati? Berapa kemusnahan yang yang merugikan Zionis? Ha, Sebab itulah indah, indah. kita kata jangan duduk percaya sangatlah. game-game politik dunia ni. Uh, dia panggil geopolitik dah. bila kita cakap dia kata tidak orang politik. Tak pandai. Yang pandai politik pun kena tipu juga. Itu cerita dia Nyemai ni. Sejak dari awal Cara mereka telah diwarnai oleh Permusuhan dan peperangan menentang kelompok Ahli sunnah wal jamaah Dan malangnya permusuhan ini masih belum Menemui garis penamatnya sehingga ke saat ini Sebab itulah nasihat saya Jangan pergi melawat Negara mereka Ramai yang pergi balik Koyok Kawan-kawan saya pergi Balik oh, puji melangit penuh mulut saya kata subhanallah. Saya bisik kepada dia, kenapa sampai begini? Dapat mut'ah ke macam mana? Oh, dia kata kalau dapat mut'ah boleh jadi pakai tukar mazhab dah. Tu baru pergi tengok kawan tu layan baik sikit. Kata sepanjang kau tu ada solat jemaah? Tak ada solat jemaah. Solat jemaah tak ada. Masjid ala sunnah tidak ada. jangan main-main lah, jangan duduk. Jangan mudah koyok lah kita. Nah, pergi tengok negara lain lah pergi naik Bukit Kashmir lebih selamat daripada pergi tempat yang yang ada isu akidah. Ada isu akidah. Oh, Kashmir takut dia kata pergi. Kashmir ke apa? Yang naik bukit, naik kereta naik atau bukit ujo suatu. Eh, turun-turun tu dia tu, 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 mati hidup balik. Kata pergi buat apa? Melancung setelah mati hidup balik ini. Ini ada ada dah geng kita ni, sahabat kita nak pergi. Di India ke mana nak pergi? Dia cerita dengan saya, lepas tu dia ajak. Kata, inilah di antara marketing yang paling tak cerdik. Cerita takut patut ajak orang pergi. Siapa nak pergi? Nah. Cerita yang cantik tu lah. Dekat-dekat nak naik cakap, oh, kita ustaz kena sobat sikit ni. Banyak, banyak zikir sini ni. Dia kata banyak zikir sebab bila takut kita duduk subhanallah, subhanallah. Dia tak mati. Duduk mengucap je lah. Jangan main. Hmm, baiklah. Allahu Akbar. sejak dari awal sejarah mereka telah diwarni oleh permusuhan dan peperangan menentang kelompok ahli sunnah wal jamaah dan malangnya permusuhan ini masih mas belum lebih garis penamatnya hingga saat ini. Dalam pada itu, golongan syiah mengalami pergolakan dan konflik dalaman yang telah mencetuskan perpecahan di kalangan mereka. Akhirnya perpecahan tersebut menjadikan mereka berkelompok menganuti akidah yang pelbagai. Macam-macam lah akidah syiah, iman, lah syiah itu syiah ini banyak. Kalau kita belajar dalam kitab Al-Farku Bain Al-Firaq contohnya ataupun macam-macam uh, Dalam di Malaysia apa ada buku yang ditulis oleh pendakwah-pendakwah kita ni tentang kelompok-kelompok uh, ajaran yang yang pelik dalam dalam Islam. Ada. Sahabat saya Dr. Ismail Kati nama di Universiti tak silap saya Songkla apa nama. Ada tulis sebuah buku dia hadiah kan Mana man, Di Malaysia apa ada? Syekh Ismail kan saya ada tulis buku perpecahan tak? ke Abdullah Yasin. Lupa saya. Ada ada buku kita pun tak ingat lama-lama tak baca. Baiklah. Kalau nak buku yang PDF tu ada dengan anak. Akhirnya perpecahan tersebut dijadikan mereka berkelompok menganuti akidah yang pelbagai, ada yang menghampiri batas kekufuran, yang percaya Ali sebagai Tuhan pun ada, yang lebih ekstrem lagi dan melampau batas kekufuran itu pun ada juga, macam-macam. Sesungguhnya begitu, masih terdapat di kalangan mereka kelompok yang berpegang agak sederhana, walaupun bilangan mereka terlalu sedikit, seperti puak-puak dia panggil Zaidiyah dan lain-lain, kita kata tak salah, duduk campur-campur, cukuplah kita berpegang dengan pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, berdasarkan kepada kepahaman ulama salafus salih. Alhamdulillah, ala ni'matil islam wal iman. Tamatlah perbincangan kita secara ringkahnya. Kita kata Alhamdulillah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi alamin.